Perdana Menteri semalam meluangkan masa hampir sejam lawat Teamlab Future Park yang terletak di Canal City, Hakata bagi melihat sendiri penggunaan teknologi realiti terimbuh atau Augmented Reality AR yang digunakan di pusat seni digital interaktif itu. Tidak melepaskan peluang untuk mencuba tarikan di pusat itu, Tun Dr. Mahathir menunjukkan bakatnya membuat lakaran secara digital di dalam akuarium maya. Sepanjang lawatan itu, beliau diberi taklimat dan penerangan semasa lawatan oleh pengasas Teamlab Toshiyuki Inoko. Teknologi seumpama itu dilihat berpotensi untuk memberi manfaat kepada pelbagai industri yang berkaitan di Malaysia.